apa jadi dekat owner kereta tu, lantak dia lah. Biasa dia orang kena blacklist. Nak pergi umrah tak boleh. Lepas tu, hadaplah saman berjela-jela. Saya ni kira repo. Kepala dia, kira lesen syarikat tu memang nama saya. Dah 15 tahun saya buat kerja ni. Industri tarik kereta ni, dia sama macam industri lain. Biasalah ada repo baik, ada repo jahat. Yang jahat ni selalunya mesti rajin kerja. Dia akan pusing selagi boleh nak cari kereta yang tak boleh bayar hutang ni. Bila dia jumpa mangsa, contoh macam akak ni tak pernah ada pengalaman deal dengan orang kutip hutang. Jadi bila dia datang ya, akak dah menggigil lah. Kita tak kena kita cakap, oh telefon polis, kita baca dekat internet, kena buat macam tu, macam ni. Bila kita dah kena dekat kita, nak pegang telefon pun dah menggigil-gigil. Tak boleh lah. Jadi masa akak tengah panik tu, dia akan masuk cerita macam-macam. Kena bayar agent fee lah sampai beribu. Dia akan berdesak akak ni dekat tepi jalan ni. Dia tak bagi kos siapa. Kita akan manipulate akak supaya kita dapat pegang kereta. Contoh kita cakap, kak tak apalah. Kalau akak tak mau bayar BMW akak ni, akak gadai terus kat kita orang. Kami bagi akak duit RM10,000. Kita dah tahu, pasangan gelap kan? Kita jual RM30,000-RM40,000. Pun kita still untung. Kereta JT Piang ni basically kereta yang lari dari bank. JT tu maksud dia jalan terus. Awak bayar, lepas tu jalan. Dia beza dengan dulu. Dulu dia orang jual kereta sambung bayar. Sekarang ni dia jual lamsam je. Yang kena blacklist nanti owner lah. Lepas tu hadaplah saman berjela-jela. Repo jahat ni, dia jalan hari-hari memang bawa surat dalam poket. Itu semua duit tu. Dia tahan kereta, dia tanya, setuju, gadai? Surat tu bodoh-bodoh je. Dia akan suruh cop jari, lepas tu buat satu report, serah. Kadang-kadang, kita orang datang balai nak buat report tarik. Tengok budak-budak kita macam awak pakai tudung sebelah repo. Serah kereta nak jual, tak boleh bayar. Kesian. Kita orang tak payah tegur. Bisnes dia kan? Kita pun macam tu juga dulu. Pembeli pula, dengar ada report polis, dia tengok ada logo polis semua, bangga. Oh, kereta ni boleh lah beli. Sebenarnya, report polis tu macam umpama kami hitam ya. Dia orang nak logo PDRM je untuk naik harga. Contohlah saya bagi. Contoh kereta ni, kalau ada dokumen lengkap, report serah, IC owner, harga bolehlah cecah RM10,000 sebab pembeli rasa selamat. Tapi kalau tak ada dokumen lengkap semua, RM5,000 je lah. Pembeli pula bila tengok offer Toyota Alphard RM27,000. Siapa tak nak kan RM27,000? Tapi itulah, murah pun bukan boleh pakai lama. Repo tu cakap lah, macam corner boleh tutup data. Lepas tu dia offer stiker logo pula. Lepas 2-3 bulan, dah tak ada duit, so kawan dia tarik kereta tu. Lepas tu, kita jual balik dekat orang lain. Satu kereta tu, kadang-kadang sampai 7-8 kali dia orang jual. Ada yang dia pasang GPS. Ni kalau contoh, Gang Samsing. Yang berani pakai kereta JT Piang ni, Gang Samsing lah biasanya. Contoh jual rokok seludup. Dia nak Velfire 3 biji. Kita charge dia RM30,000 sebiji. Kita pasang GPS, diorang tak tahu. Cukup masa, bila sesak tak ada duit, kita tarik lah balik. Jual kat orang lain. Konon boleh tutup data bagai tu semua? Nipu ya.